Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, pertama kita rafa'kan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita dalam majlis ilmu dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang masih lagi diberikan ruang masa untuk menambahkan siri amalan-amalan terbaik untuk kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita mengharapkan dengan adanya majlis ilmu ini kita mendapatkan amalan terbaik itu dan menambahkan ilmu yang bermanfaat dan menjadi petunjuk kita yang akan membawa kepada syurga insya-Allah. Setelah kita membaca surah An-Naba, ya, habis kita baca surah An-Naba, sekarang kita masuk di dalam surah Al-Mursalat. Surah yang juzuk ke-29, surah yang juzuk ke-29, surah ke-27. Surah Al-Mursalat ini berkaitan dengan ayat wal mursalat 'urfa, demi malaikat yang diutuskan. Ia adalah surah Makkiyah, di mana surah ini mengandungi ayat-ayat yang berunsurkan keimanan, keyakinan, berunsurkan masalah akidah yang perlu kita telitikan dan ambil kira. Dan dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim menceritakan dari Ibnu Abbas, Ummul Fadl sami'athu wa huwa yaqra. Ya, Ummul Fadl telah mendengar Ibnu Abbas membaca surah Al-Mursalat, lalu dia berkata, wahai anakku, sesungguhnya engkau telah mengingatkan aku tentang surah ini. Sesungguhnya Rasulullah SAW telah membacanya sebelum hari mati dia di waktu maghrib. Ya, baca dalam solat maghrib surah Al-Mursalat. Hadis muttafaqun alaih. Yang mana surah ini dibaca dalam solat maghrib panjang, ya. Tuan, Bapak, dua muka surat. Dan insya-Allah kita akan kupaskan beberapa perkara dalam surah ini kerana dia berkaitan dengan ulama-ulama menjelaskan tentang malaikat-malaikat yang diutuskan pada peringkat awal, seperti surah An-Nazi'at juga. Baik, saya bacakan dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati 'urfa fal 'asifati 'asfa wan nashirati nashra fal fariqati farqa fal mulqiyati dhikra 'udhran aw nudra إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. Demi malaikat-malaikat yang diutuskan untuk membawa kebaikan dan malaikat-malaikat yang terbang dengan kencangnya dan malaikat-malaikat yang menyebarkan rahmat Tuhannya dengan seluas-luasnya
Dan malaikat-malaikat yang membedakan antara hak dan yang batil dengan sejelas-jelasnya. Dan malaikat-malaikat yang menyampaikan wahyu untuk menolak alasan-alasan atau memberi peringatan. Sesungguhnya apa yang dijanjikan kepadamu itu pasti terjadi. Maka apabila bintang-bintang telah dihapuskan, dan apabila langit-langit telah dibelah, dan apabila gunung ganang telah dihancurkan menjadi debu, dan apabila rasul-rasul ditetapkan waktu mereka, nescaya dikatakan kepada mereka, sampai hari apakah ditangguhkan mengazab orang-orang kafir, sampai hari keputusan. Dan tahukah kamu apakah hari keputusan itu? Kecelakaan yang besarlah pada hari itu orang-orang yang mendustakan. Di dalam ayat ini Allah telah meletakkan kalimah sumpahnya wal mursalati 'urfa. Dan kita telah terangkan tentang hukum sumpah yang Allah berikan kepada ayat yang begini, mengingatkan bahawa sumpah Allah kepada makhluk adalah satu sumpahan menunjukkan betapa besarnya makhluk tersebut. Cuma ulama tafsir berselisih pandangan tentang kalimah al-mursalat ini, apakah ianya malaikat ataupun maksudnya yang lain. Kalau mengikut tafsir Al-Qurtubi, dia mengetengahkan bahawa jamhur al-mufassirin, yakni ulama-ulama tafsir mengatakan al-mursalat itu adalah angin-angin, ya, yang membawa kepada kebaikan. Namun sebahagian mereka mengatakan ianya adalah malaikat, dan sebahagian mereka mengatakan ia adalah para anbiya. Namun berselisih pandangan ini, dia tidak lari daripada bahawa mereka itu adalah tentera-tentera Allah ataupun utusan-utusan Allah. Jadi dalam ayat ini demi malaikat-malaikat yang diutuskan kebaikan, dan kita tahu semua malaikat itu diutuskan semuanya kebaikan belaka. Dan kita hanya tahu, rasanya kita tahu 10 malaikat. Pasal apa? Kita diwajibkan hafal. Itu pun kalau kita hafal, ya. Paling kurang kita tahu alhamdulillah malaikat maut, alhamdulillah. Tapi masih lagi kita tak sedar. Apa dah malaikat maut tu, tapi kita masih lagi tak sedar, ya. Disebabkan orang wajib, orang kata wajib hafal 10 malaikat macam wajib hafal 25 Nabi. Kalaulah tak ada orang menyanyikan lagu 25 Rasul tu, apa kita pun tak hafal. Nasib baiklah orang tu nyanyi, kita pun jadi bolehlah hafal. Dua-dua kan, cucu kan, anak ada kan, ya, 25 Rasul. Tapi 10 malaikat tak ada pula lagunya. Belum buat lagi, insyaAllah belum buat, ya. Jadi tak buat lagi. Jadi nak hafal sikit malaikat Jibril, lepas tu Mikail, lepas tu malaikat maut. Alhamdulillah tu dia hafal. Jadi malaikat yang 10 tu, ya, itu baru 10 yang kita tahu. Sebenarnya terlalu banyak malaikat-malaikat ini yang berada di bumi dan di alam yang lain. Yang kita tahu kisah Nabi dalam peristiwa Isra' Mi'raj, apabila dia berada di Baitul Ma'mur, dia menyaksikan malaikat masuk 70,000. Masuk 70,000 di dalam Baitul Ma'mur. Kemudian dikeluar. Yang 70,000 itu dah keluar, tak akan datang balik. Masuk 70,000 yang lain pada tiap-tiap hari. Berarti itu baru sehari 70,000. Kita dah ada berapa ribu tahun kita di muka bumi, ya? Jadi itu malaikat-malaikat. Dan ada malaikat-malaikat yang memang kita kena tahu, macam mana pun kena tahu. Selain daripada 10 malaikat yang kita ketahui itu, banyak lagi malaikat yang mana kita lihat dalam hadis-hadis, yang mana Rasulullah pernah suatu solat, sahabat Nabi mengatakan sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi. Lalu Rasulullah bertanya, lepas solat tu Rasulullah tanya, siapa yang baca doa tu tadi? Sahabat tadi rasa takut pasal dia baca, kan? Lalu Rasulullah ulang lagi, siapa baca?
Dan kali ketiga bila Rasulullah ulang lagi, lalu dia mengatakan bahawa saya ya Rasulullah. Lalu dia mengatakan, Rasulullah baginda mengatakan, aku melihat para malaikat berebut-rebut mengambil kalimah kamu untuk dibawa naik ke atas. Subhanallah. Ya, nampak tak? Simple. Malaikat itu ada. Itu malaikat yang kita tak perasan dia yang wujud. Dan malaikat suatu ibu mengandung. Ya, ibu mengandung. Malaikat itu tunggu untuk mencatatkan bayi itu tentang beberapa perkara, tentang umurnya, rezekinya, dan kebaikan keburukannya, yang mana dicatatkan di dalam siri kehidupan dia sampai bila dia boleh hidup. Ya, macam kita ni semua dah dicatatkan, cuma menunggu hari kematian sahaja. Ya, okey. Dan malaikat-malaikat yang kita saksikan di waktu tahajud. Okay, bila saya bicarakan soalan malaikat, bagaimana bentuk rupanya, wallahu a'lam. Yang kita tahu macam Jibril yang mempunyai sayap, itu jelas. Kerana kalau kita lihat di dalam Al-Quran, cuba buka surah Fatir. Juzuk ke-22, surah ke-35, muka surat 695. Maaf tak bawa Quran. Muka surat 695, juzuk 22, surah ke-35. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha' innallaha ala kulli syai'in qadir. Segala puji bagi Allah pencipta langit dan bumi, yang menjadikan malaikat sebagai utusan-utusan untuk mengurus berbagai macam urusan, yang mempunyai sayap masing-masing, ada yang 2, 3 dan 4. Allah menambahkan pada ciptaannya apa yang dikehendakinya. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Itu dia. Itu di antara malaikat-malaikat yang Allah ceritakan dalam Al-Quran. Ada yang bersayap 2, ada yang 3. 3 tu confuse kita. Ada yang 4, ada yang lebih. Jadi lebih macam Jibril. Ya. Jadi sayap itu Allah jadikan bagaimana, wallahu a'lam. Tapi malaikat ini adalah makhluk yang diciptakan dari nur dan cahaya, dan ianya mempunyai kelebihan dia sendiri. Baik. Malaikat-malaikat yang lain yang muncul seperti yang dikatakan dalam hadis sewaktu kita bertahajud di tengah malam. Ya. Apabila kita bertahajud, Rasulullah kata bersiwak. Kenapa kita digalakkan bersiwak ataupun bersugi? Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salah atau inda kulli wudu. Maksudnya, kalaulah tidak memberatkan umatku, nescaya aku akan menyuruh dia melakukan siwak, bersiwak, bersugi pada tiap-tiap kali nak sembahyang atau tiap-tiap kali nak berwudu. Kelebihannya kita tahu. Tetapi di waktu sahur ataupun di waktu tengah malam kita bertahajud itu, bila seorang itu membaca Al-Quran, Rasulullah mengatakan, saya beriman, hadis sahih, malaikat itu akan datang dan dia letakkan mulut dia kepada mulut orang yang membaca. Yang macam yang jenis menafas, dia letak macam itu. Dan bacaan-bacaan itu masuk melalui rongga dia. Untuk apa? Wallahu a'lam. Tetapi ianya berkaitan dengan amalan-amalan solat yang akan disembahkan di sisi Allah. Ya. Jadi kita baca waktu solat tu, semua bacaan itu akan masuk dalam rongganya dan dibawa disembahkan kepada Allah nanti. Okey. Kemudian
malaikat-malaikat yang kita cuba buka satu persatu. Misalnya malaikat Jibril, okey, kita dah tahu dah ia diutuskan pada Rasulullah ataupun pada para nabi untuk menyampaikan wahyu. Dan dia boleh bertukar menjadi manusia dengan izin Allah. Kemudian malaikat apa lagi? Mikail. Dua malaikat ini, Jibril dan Mikail ini, amat dibenci oleh kaum Yahudi. Ya, Allah ceritakan dalam surah Baqarah. Cuba buka surah Baqarah, kita tengok. Yang dikaitkan malaikat yang memberi rahmat, membawa rahmat, Mikail. Surah Baqarah ayat yang ke-98. Memulakan 97. Surah kedua juzuk 1 muka surat 27. Kerana orang Yahudi marah kepada Jibril disebabkan apa? Disebabkan wahyu tidak turun kepada kaum. Seperti mana Syiah marahkan kepada Jibril, dikatakan bahawa Jibril seharusnya turun kepada Ali, tetapi dia turun kepada Muhammad. Auzubillah. Tak ada beza antara Syiah dengan Yahudi. Dan Yahudi dan Syiah itu adalah anak-anak Yahudi besar. Ayat 97. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul man kana 'aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu 'ala qalbika bi iznillah. فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Katakanlah barang siapa yang menjadi musuh Jibril, maka Jibril itu telah menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu dengan seizin Allah, membenarkan apa yakni kitab-kitab yang sebelumnya, dan menjadi petunjuk serta berita gembira bagi orang-orang yang beriman. Ya. Jadi dalam ayat ini menunjukkan Jibril turunkan wahyu kepada Muhammad bukan ikut suka dia, dengan izin Allah. Nampak? Ya, subhanallah. Tapi orang yang jahat, ya, menukarkan makna. Kemudian ayat 98. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikail fa innallaha aduwwun lil kafirin. Barang siapa yang menjadi musuh Allah, musuh malaikat-malaikatnya, musuh rasul-rasulnya, dan musuh Jibril dan Mikail, sesungguhnya Allah adalah musuh orang-orang yang kafir. Ya, subhanallah. Ini dia. Ayat ini menunjukkan siapa yang memusuhi malaikat-malaikat Allah, maka secara otomatik dia telah meletakkan dirinya sebagai seorang yang kafir. Ya, Allah kata, ya, sesungguhnya mereka itu Allah adalah musuh bagi orang-orang yang kafir. Maksudnya tak beriman kepada malaikat-malaikat ni, kita ingkar malaikat-malaikat ni, terus hukumnya kafir. Kata malaikat-malaikat tu seperti perempuan, anak-anak Allah yang perempuan, kafir. Okay? Jadi oleh kerana itu dalam bab-bab malaikat, kita kena faham ilah, kita kena beradab, ya, supaya kita tidak terlanjur dalam ucapan-ucapan kita terhadap makhluk-makhluk yang muqarrabun, yang rapat dengan Allah ini. Okey. Jadi Jibril, Mikail, Israfil. Ya, Israfil malaikat yang meniup sangkakala, yang kita tahu di dalam hadis yang sahih, dia telah bersedia untuk meniup sangkakala bila masa matanya terbuka luas merenung kepada arasy Ar-Rahman, supaya sentiasa terbuka. Dia takut waktu dia tutup mata dia, Allah mengarahkan meniup sangkakala. Jadi peristiwa ini akan berlaku di akhir zaman, dan kita berada di akhir zaman. Tuan-tuan dan puan-puan, kita berada di akhir zaman. Saya galakkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kaji balik hadis peristiwa akhir zaman. Jangan biarkan diri kita masih alpa lalai dengan apa yang ada pada kita. Kerana fitnah yang datang kali ini bukan fitnah sebarangan.
yang Rasul-Rasul telah mengisyaratkan kepada kaumnya. Rasulullah mengatakan, Nuh telah mengingatkan kaumnya tentang Dajjal, dan aku mengingatkan kamu tentang perkara ini. Dan kita melihat banyak para ustaz menyebutkan tentang kisah-kisah Dajjal. Tahukah tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah satu fitnah yang besar yang Rasulullah membandingkan dua fitnah ini. Ujian pada kita di dunia dan ujian orang di dalam kubur. Fitnah yang kita hadapi, bakal kita hadapi fitnah Dajjal sama dahsyatnya dengan ujian kita di dalam kubur nanti. Bagi menakutkan. Dan ianya takkan dapat diselesaikan melainkan dengan ilmu yang tepat sahaja. Dan saya mengatakan, apabila Rasulullah, kita combine hadis-hadis tentang peristiwa akhir zaman, dan itu akan mudah, saya memudahkan untuk Allah memudahkan saya untuk buat itu. Kita combine peristiwa-peristiwa hadis-hadis yang berkaitan dengan Dajjal yang bakal muncul di akhir zaman. Ramai orang yang tersilap menyangka Dajjal yang muncul itu bentuknya orang kafir. Tak, Dajjal tidak akan muncul dalam bentuk orang yang kafir. Kalau dia muncul dalam bentuk orang yang kafir, bagaimana hadis mengatakan, ya, Al-Khawarij yang terkenal orang yang kononnya kuat pada Islam, ya, tentang kehebatan dia tahajud tengah malam, berpuasa sehari, berbuka sehari, akhirnya berakhir dengan dia bersama Dajjal. Kalau kafir dia takkan sama. Satu. Dan bagaimana pula kisah Dajjal yang akan mengaku dirinya seperti Nabi? Kalau orang kafir, kamu mengaku pun kita tak ikut. Dan, tapi bila orang Islam, qahar tu berapa ramai ikut dia. Itu belum ayah pen, dia tak mengaku Nabi. Tapi kita tengok pula, buka YouTube, tengok nun di Indonesia, berapa ramai yang mengaku Nabi. Jelas dipaparkan di TV, ya, live, boleh tengok. Subhanallah, kita pun heran, boleh terima. Seorang tu mengaku dirinya Nabi, dia cakap terus terang, saya Nabi akhir zaman, diwahyukan dengan surah Yasin. Masya Allah, surah Yasin kan? Kita baca banyak kali baca surah Yasin, tak dapat wahyu kan? Muncul pula kuih keding tu, mengaku dirinya Isa. La ilaha illallah. Kalau kita tengok apa yang mereka nak ni sebenarnya. Kamu mengaku Nabi, kamu mengaku Isa, muncul seorang perempuan mengaku dirinya Jibril. Pula habis cerita. Ya, Jibril dah muncul di Indonesia. Inilah, kalau kita tidak ada iman, tidak ada keyakinan, tidak ada ilmu yang tepat, maka kita akan ikut mereka. Na'udzubillah. Peristiwa Dajjal di akhir zaman, apabila Rasulullah mengatakan, jika aku hidup, Dajjal muncul, aku yang akan berdebat dengannya. Apa maksud itu? Kerana Dajjal membawa satu perkara yang mengelirukan umat Islam. Dia seperti seorang ulama, seperti seorang Nabi yang mampu untuk berdebat dengan Rasulullah. Tapi kalah dengan Rasulullah. Tapi dengan orang lain, belum tentu dia kalah. Subhanallah. Rasulullah kata, jika aku hidup, aku yang akan berhujah dengannya. Kerana dia bawa talbis penipuan, pusing sana pusing sini untuk menarik perhatian orang. Tetapi kalau aku wafat, setelah aku wafat dia muncul, kamulah yang akan mempertahankan diri kamu. Kita kena pertahankan diri kita. Kerana kalau terjerat dengan fitnah ini, na'udzubillah, ya, neraka nanti. Artinya, tuan-tuan, puan-puan, ya, pasal saya melihat perkembangan yang agak tidak sihat dalam masalah agama kita dengan Syiah. Kita menerima semua bentuk. Tahu tak, ada kelompok yang datang daripada Indonesia, segelintir yang telah habis membawa faham Syiah. Tahu? Tapi bukan Syiah yang bentuk pukul badan. Tanpa disedari dia menyebarkan fahaman kita, kefahaman dia di sini. Subhanallah. Kita tak ada ilmu, kita terima bulan-bulan. Kita tengok kepada hadis, tak ada, tak apa salahnya. Tuan-tuan akan bawa lah seret apa yang tuan-tuan bawa ni kepada Allah, tanggungjawab. Kalau kita tak ada ilmu, takut kita. Dan Dajjal akan muncul dalam bentuk-bentuk yang begini, yang kita takutkan. Kalau dia muncul dalam bentuk-bentuk yang begini, membawa satu fahaman, kita yang tak ada ilmu, apa salahnya benda baik, bawalah tuan-tuan di depan Allah nanti.
dia akan bawa benda-benda yang begini. Jadi tidak mustahil lah kalau Dajjal muncul, orang akan terima. Dajjal diikuti dengan 40,000 tentera daripada Asfahan. Siapa dia Asfahan? Tentera Yahudi dari Asfahan. Rasulullah kata Yahudi Asfahan. Yahudi Asfahan, bukan Asfahan, maksudnya Syiah di Iran. Ya. Dan dia akan muncul pengikut-pengikut yang besar. Jadi bagi saya, dalam bab ini kita ada pendirian. Tuan-tuan bergantung pada tuan-tuan, ya. Tapi saya menasihat, satu nasihat, saya gabungkan beberapa hadis daripada Rasulullah. Taraktu fikum syai'aini lan tudillu ba'dahuma. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara dan kamu takkan sesat untuk selama-lamanya. Kitab Allah dan sunnah Rasulullah. Hadis Rasulullah. Tak terhenti di situ. Hadis yang berikutnya, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa' ar-rasyidin al-mahdiyyin. Aku tinggalkan, hendaklah kamu berada di atas jalanku dan jalan khulafa' ar-rasyidin, yakni para sahabat yang 4 dan juga para sahabat yang lain menjadi ikutan. Tak berhenti di situ. Khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia turun aku, generasi di zaman aku, kemudian zaman selepas itu, dan kemudian zaman selepas itu. Tabi'in dan tabi'in. Apa maksudnya? Quran dan sunnah mesti ditafsirkan mengikut 3 generasi ini. Dia tidak boleh ditafsirkan mengikut siapa nak tafsir. Dengan ada ini, tuan-tuan akan selamat. Kalau tuan-tuan ambil tafsir ikut suka hati waktu nak tafsir, tuan-tuan akan sesat. Sesat. Oleh kerana itu, gabungan hadis ini amat penting menjadi prinsip kita di akhir zaman. Kerana Rasulullah mengatakan, Bada al-Islam ghariban, sayaudu ghariban kama bada, fatuba lil ghuraba. Islam bermula dengan dagang asing, orang takkan terima. Dan dia akan kembali dagang. Kalau kita tak ada ilmu, kita pun tak tahu macam mana dagang. Ya, apabila yang dibawa itu merupakan daripada Rasulullah, dianggap bid'ah, dan bid'ah itu dianggap sunnah. Dagang betul. Subhanallah. Menakutkan di akhir zaman. Jadi dalam peristiwa ini, ya, sampai satu tahap saya katakan, ya, kematian itu kadang-kadang lebih menggembirakan kita. Ada takut fitnah yang bakal datang. Kerana Rasulullah kata memang dahsyat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu belum lagi dalam bentuk fitnah yang bagaimana orang yang ada keimanan, dia takkan rela benda-benda berlaku di depan mata kepala. Dia akan cuba meninggalkan berhijrah di tempat itu. Sampai satu ketika Dajjal akan menggunakan kekuasaannya, ya, Dajjal akan menggunakan kekuasaannya untuk menguasai dunia seluruh. Maka disitulah orang yang ada kekuatan iman akan lari menyelamatkan diri. Ya, jadi oleh kerana itu, ini di antara peristiwa akhir zaman. Namun Rasulullah mengatakan, la tazalu ta'ifatu min ummati zahirina 'ala al-haq. Akan berterusan di kalangan umat aku yang akan menegakkan kebenaran. La yadurruhum man khadalahum, dan tidak ada mudarat bagi orang yang cuba menghalangnya, hatta ya'til amrullah, sehingga datang keputusan Allah, mati ataupun menang, syahid ataupun menang. Jadi inilah menjadi prinsip bagi orang yang faham, ya, faham tentang peristiwa akhir zaman. Dia menakutkan sebenarnya. Kami ni bukan nak kata apa, tetapi bila kita teringat dalam kisah-kisah, kita ambil satu maklumat, kita dah membicarakan tentang tanda-tanda kiamat kecil dah habis. Kita sedang tunggu tanda-tanda kiamat besar. Saya teringat dalam kisah Salman Al-Farisi sebelum dia mencari Rasulullah. Dia pergi belajar. Anak menteri bagi kerajaan Parsi ini, dia pergi mencari, menuntut ilmu. Dia pergi kepada rahib yang pertama, rahib yang kedua, sampai keempat ataupun kelima rahib. Lalu yang akhir sekali dia mengatakan, aku merasakan daripada tanda-tanda ini seolah-olah Nabi akhir zaman akan muncul. Ya, itu ucapan. Orang yang ada ilmu dia nampak, orang yang tak ada ilmu dia tak nampak. Macam rahib tu dia ada sense dia, ada apa, perasaan dia, satu perkara yang sedang berlaku ini akan muncul tak lama lagi. Lalu dikatakan kepada Salman, pergilah tempat di antara kawasan dua bukit dan mempunyai banyak pohon tamar. Di sana Nabi ini akan muncul. Dan memang termaktub dalam ahli kitab,
yang berkaitan dengan kemunculan Rasulullah di Yathrib, di Madinah. Pasal Yahudi berada di Madinah bertahun-tahun, beratus tahun lamanya, kerana dia nak Nabi akhir zaman itu di kalangan Yahudi, tapi tak muncul. Okay. Dan begitu juga dalam peristiwa akhir zaman ni, tuan-tuan dan puan-puan, kalau ikutkan percaturan yang kita saksikan dengan perancangan Yahudi yang sedang berlaku, dengan apa yang dilakukan oleh masyarakat kita, dengan kejahilan yang melampaui batas, Dajjal akan muncul di dunia. Dajjal akan muncul di dunia. Cuma tak tahu bila, bagaimana. Tetapi sifat-sifatnya sudah ada bau-bau. Ya. Cuma adakah kita bersedia nak berhadapan? Wallahu a'lam. Bagi saya, ya, sampai tahap begini saya katakan nafsi, saya sendiri akan menyelamatkan diri saya. Dan kita bersama-sama berusaha pastikan kita dapat ilmu yang tepat, dan kefahaman yang tepat, insya-Allah kita akan selamat. Jadi berhati-hati dalam bab ini. Saya mengingatkan kerana ia ini berkaitan dengan satu peristiwa yang besar yang menakutkan, yang menyebabkan antara iman dan kufur. Ya. Okay, baik. Kita sambung balik. Malaikat Israfil. Kemudian malaikat yang berikutnya yang kita hafal dulu, orang panggil malaikat Israel. Malaikat yang mencabut nyawa. Tetapi kalimah Israel kita takkan jumpa di dalam Al-Quran dan hadis. Kalimah itu berkaitan orang-orang Israel yang menggunakan, ya, kisasul Israiliyat, cerita-cerita Israiliyat, nama Israel. Tetapi kalau dari hadis Rasulullah dan juga Al-Quran disebut malaikat maut. Itu ya. Jadi malaikat yang kita sebut malaikat maut bukan malaikat Israel. Ya, itu paling tepat. Tapi kalau dah terbiasa ustaz nak buat macam mana, itu pulang. Tapi yang kita sebut, macam saya biasakan sebut malaikat maut yang Allah utuskan, dan ianya banyak, ke seorang tu, satu tu wallahu a'lam. Tetapi tugas dia mencabut nyawa, dan dia tetap akan ada bila-bila masa. Okey, malaikat maut. Kemudian Raqibun Atid, penulis kitab kiri dan kanan. Tuan-tuan dan puan-puan, silapnya kita memahami konsep malaikat-malaikat ni pasal kita lihat malaikat macam kita yang menulis, silap pula mana eraser. Tak ada pula eraser, tak apalah, biarkan. Ya. Tak ada. Kalaulah kita menyaksikan ayat Quran, malaikat boleh naik dalam satu hari yang jauhnya perjalanan 5,000 tahun, 1,000 tahun perjalanan dalam sekelip mata boleh sampai. Teknologi yang betul. Dan kalau malaikat yang menuliskan di kiri kanan kita ni, kalau kita faham betul-betul, malaikat ini adalah satu malaikat yang menangkap gambarkan kita, mencatatkan, merakamkan semua maklumat kita secara video. Ya, kalau kita faham, dia tangkap maklumat kita ni, ya, dia rekodkan maklumat kita ni. Itulah yang akan dibuka di mahsyar kalau kita dah tahu. Kita menyaksikan bila kita tengok bibi itu, kan, kisah bibi yang lambung budak kecil itu, dia buat macam roti canai lah, apa kan, campak budak kan. Pasal apa? Jiwa dia macam kita. Dia ingat tak ada CCTV macam kita. Kita tak tahu CCTV Allah sedang rekodkan maklumat kita. Jadi dia buat suka hati, kita pun buat suka hati. Pam-pam, bila masuk mahkamah, ya, kita tengok dia dapat lagi tak? Bila tanya, betul tak apa yang kamu buat ni? Dia tengok TV itu, apa yang dibuat pada budak tu. Tak ada jawapan dia kan, ya saya buat. Subhanallah. Terus kena. Tahu tak tuan-tuan dan perempuan, mahkamah mahsyar nanti akan membuka apa yang kita buat selama start daripada kita balik sampai sekarang. Tahu? Lagilah
dia akan buka rekod ini. Oleh kerana itu dalam satu hadis yang disebutkan hadis bitaqah, apabila seorang lelaki itu dibawakan rekod dia sepanjang 99 rekod, sepanjang sejauh mata memandang 99 rekod, seolah-olah lelaki ini umur dia 99 tahun. Cek, tengok. Dia tengok satu persatu rekod tersebut. Lalu dikatakan kepadanya, adakah malaikat tersilap ambil maklumat ini? Lalu dia mengatakan, tidak ya Allah. Adakah kamu boleh menafikan? Tak ya Allah. Habis. Macam kes gigi itu. Dan kita pun tak boleh naik. Ini terbukti di dalam surah Al-Jasiyah. Ya, surah Jasiyah menceritakan perkara tersebut. Rekod kitab yang dikatakan itu. Surah ke-45, juzuk ke-25, ayat yang ke-28 ke surah 819. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa tara kulla ummatin jathiyah kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Dan pada hari itu kamu lihat tiap-tiap umat berlutut, tiap-tiap umat dipanggil untuk melihat buku catatan amalannya. Pada hari itu kamu diberikan balasan terhadap apa yang telah kamu kerjakan. Hadza kitabuna yantiqu 'alaikum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Allah berfirman, inilah kitab catatan kami yang menuturkan terhadapmu dengan benar. Sesungguhnya kami telah menyuruh mencatat apa yang telah kamu kerjakan. Ayat ni, hadza kitabuna yantiqu 'alaikum bil haqq. Yantiqu, dia berkata-kata, dia bukakan balik. Ini kisah dia pada masa begini, berbicara. Dia tunjuk, nampak kita bercakap apa yang kita buat, sampai hati kita berbicara jahat pun dibukakan di waktu. Dan ayat yang berikut dia katakan, inna kunna nastansikhu. Apa maksud nastansikhu? Rakam. Kami rakamkan perbuatan kamu. Subhanallah. Tuan-tuan, kita nak lari macam mana ya depan Allah nanti? Jawablah sendiri. Nyawa masih ada, nafas kita masih gerak, maka masih ada ruang lagi untuk kita bertaubat, kita menghapuskan perkara-perkara tersebut. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la Rasulullah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Kita selesaikan sedikit ayat ini sebagai peringatan untuk diri kita. Baik, apabila kitab itu dibentangkan kepada kita, ya, ianya merupakan satu peringatan, ya. Apabila Allah menceritakan di dalam surah Al-Kahfi tentang kitab ini, ayat ke-49, juzuk ke-15, surah ke-18, surah 451. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Dan diletakkan kitab, lalu kamu akan melihat orang-orang yang bersalah ketakutan terhadap apa yang tertulis di dalamnya. Dan mereka berkata, aduhai celakalah kami, kitab apakah ini yang tidak meninggalkan yang kecil dan tidak pula yang besar, melainkan ia mencatat semuanya. Dan mereka dapati apa yang telah mereka kerjakan itu, dan Tuhanmu tidak menginaya seorang jua pun. Jadi ini di antara peringatan bagi kita, ya, tuan-tuan dan puan, saksi yang pertama untuk kita di akhirat kelak. Itu belum lagi kita bicarakan saksi-saksi yang berikut daripada tangan, kaki, pendengaran dan kemuncaknya kulit kita yang Allah ceritakan dalam Al-Quran supaya kita ingat Allah bahawa kita berada di dunia sementara, ya. Jadi cukup sampai di sini. Baik, itu datang daripada Allah, salah dan silap dari Maha sendiri. Ada soalan? Malaikat tu yang kita kenal 10 tu, dia satu sahaja atau ada banyak yang satu nama? Macam Roti Atid tu kan, satu orang, dua orang. Roti pun Atid, dia dua yang mencatatkan. Dua orang ni. Tapi untuk semua makhluk. Tak, dia namanya begitu, tetapi bilangannya wallahu a'lam. Hanya Allah yang mengetahui. Cuma yang kita tahu Jibril itu satu. Yang lain malaikat mungkin ramai, ataupun bagaimana wallahu a'lam. Cuma yang kita tahu macam Jibril satu, Israfil itu satu. Ya. Malaikat maut wallahu a'lam. Malaikat itu ada Allah menceritakan tentang kisah-kisah itu. Wallahu a'lam. Malaikat yang sama kita dah kuliah ni malaikat apa Ustaz? Malaikat yang sama kita yang sedang mengembangkan sayapnya, ya. Malaikat ini dikatakan malaikat rahmat dan sentiasa berdoa untuk kita, ya, untuk dapatkan kebaikan kepada kita. Dia banyak malaikat yang belum kita selesaikan lagi. Belum malaikat yang ziarah orang sakit, dia duduk di sana dan berdoakan kita, ya. Wallahu a'lam bissawab. Kerana penting, ya, doa-doa para malaikat amat penting. Kerana dia malaikat yang paling rapat dengan Allah, al-muqarrabun. Yang dikatakan muqarrabun, malaikat yang rapat dengan Allah, yang mana doa-doa dia mustajab. Kerana itu Rasulullah mengatakan, bila seorang itu imam mengatakan amin, makmum pun mengatakan amin, maka bertepatan dengan malaikat mengatakan amin, maka doa dia mustajab. Wallahu a'lam bissawab. Aku qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah.